Okay, hari ni kita akan mulakan game final. Kita akan mulakan Meepo versus Meepo. Dan Radiant side kita ada Itachi dan Kittybot. Dire side kita ada Jhan dan kita ada Azir. Tapi kalau dapat net, semua net. Oh, itu dia. Oh, ambil lah. Go. Tunggu lagi. Oh, hey, lagi. Lagi kejar kita tu lagi. Net tak kena. Net tak dapat. Net tak kena. Teko lagi net boleh pakai. Teko lagi. Lepas net dah tak tahu nak buat apa dah. Kapa dah apa? dapat. Oh. Jauh. Oh, Azim dapat net. Lepas first blood, Azim. Yes. First blood. Itu dia. Okay. Tu so, Dafi ada dah sekarang, tengah tengok sekarang. Hop. Okay, dapat. Hop. Puff. Azim. Tapi tak puff lagi. Azim mati. Azim, tengah Azim mati. Dia selamatkan. Azim tu. Gila lah Azim. Nice. Wah, Azif micro sia. Dan hantar satu Meepo balik untuk heal, satu Meepo stay untuk ambil SP. Gila lah, pro player. Dah poof kena cancel. Oh, Itachi. Itachi. Itachi lagi. Oh, lama. Ai, balik. Oh, Kittybot selamat kan. Oh, dia block. Dia bagi. Sempat dia block lagi. Astagfirullahalazim. Kena pokok eh. Babi dia bagi pokok. RM50 tu mahal tu. Mahal oi. Wish. Sebab dia dan Azim makan pokok tu. Dia tak Azim tak sedar. Azim kena tangkap. Tidak. Oh Meepo. Oh. Mati. Okay. Itachi dapat balik satu sama. Asal dia dekat situ. Dia tak sedar aku rasa. Dia letak ward sini. Ya letak ward tapi dia bot dua Meepo dekat sini. Ada apa damage? Ada damage pada Jhan. Jhan, bunuh Itachi. Jhan. Bunuh Jhan. Oh, Jhan. No. Jhan. Oh, Azim. Oi, Jhan dapat selamat. Oh, Jhan nak mati. Jhan mati. Okey. Tu yang selamat sekarang hanya Kittybot saja. Oh, dia belum mati lagi. Itachi ada Invis rune. Dia patah balik. Smoke. Dia main smoke nak kejar Jhan. Dah guna shrine, Jhan. Jangan berdiri situ. Oh, lama kantoi. Azif. Anif. Shrine. Oh, tu. Shrine. Bunuh dia. Bunuh. Go. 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 Oh, yes. Okay. Ramai orang tak tahu function Dragon Lance mana. Ingatkan je untuk attack speed, attack range sahaja tak ada. Kita cepat tu. Range juga. Oi, dia mati. Okay, kita start game yang kedua. Hero sendiri Itachi main. Ini dengan layar pun sedap agak. Dengan layar tengok tower. Dengan Itachi main Sven, Kittybot main Ranger, Jhan main the play Radiant Sun, Jhan main Winter Wyvern. Azif main Tiny. Cuba toss musuh dah. Tak kena. Oish. Kita conteng sikit. Kat dulu dia padam. Wee. Oh, macam puting pula dah. Nia nak lukis donat. Tak jadi. Rosmah punya tu. Rosmah punya. Oh, besar. Parut suka. Parut suka. Parut suka. Memana je lah banyak pakai. Okay.
Oh, macam dapat. Hai, macam dapat. Oi, Azif. Oh, heal. Oi, dia heal. Ah, toss lah, toss Jan. Gila. Toss Jan. Terbaik, Jan. Oh, cuba gila. Cuba Jan main macam ni masa main dengan kita. Kan bagus. Tapi Winter jangan main ke depan tu. Dia main haras tu, nampak? Tengok mati Winter lagi. Kalah, bye. DJ. DJ, tak ada game 2. GG, okay. Tak ada game 3, tak ada game 3. Dapatnya tu Syafiq dengan Afiq menang. Okay. Apa boleh salahkan Jan sekarang? I feel paralyzed.